proses pelaksanaan bantuan sokongan keluarga. Ingin saya beritahu kepada Dewan bahawa bahagian sokongan keluarga Jabatan Kehakiman Syariah Selangor telah meluluskan seramai 56 orang penerima pendahuluan nafkah yang melibatkan pembelanjaan sebanyak RM186,650, yang mana sumber kewangan pembayaran pendahuluan nafkah tersebut adalah daripada dana akaun amanah seksyen bahagian sokongan keluarga Jabatan Kehakiman Syariah Selangor yang disumbangkan oleh dan juga oleh Zakat Selangor. Pada masa ini, bahagian sokongan keluarga masih membuat bayaran pendahuluan bulanan mengikut perintah mahkamah kepada 32 orang ibu tunggal yang sedang dalam proses untuk penguasaan perintah nafkah yang telah dikeluarkan oleh Mahkamah Syariah. Sedikit pengetahuan bahawa pendahuluan nafkah yang dibayar oleh bahagian sokongan keluarga ini bukanlah satu bantuan mutlak, ya, tetapi ianya merupakan satu bantuan nafkah yang akan dikutip semula oleh bahagian sokongan keluarga daripada pihak bekas suami ataupun bapa yang telah ingkar melaksanakan perintah Mahkamah Syariah dan penguasaan yang telah ditentukan. Dengan kata lain, pembayaran nafkah oleh badan sokongan keluarga ataupun singkatannya BSK ini bukanlah dengan mazhamat untuk mengambil alih tanggungjawab bekas suami tetapi ataupun bekas bapa dalam melaksanakan tanggungjawab agama dan undang-undang. Itu soalan tentang soalan pertama yang diajukan oleh Taman Medan. Tentang isu yang dibangkitkan, apakah status 2019 orang ibu tunggal yang telah menyaman kerajaan negeri? Ingin saya memaklumkan kepada Tuan Speaker dan Dewan bahawa 13 Mei 2013 lalu, Mahkamah Rayuan telah membatalkan kes saman Murtini binti Kasman dan 2019 ibu tunggal yang lain terhadap kerajaan negeri Selangor. Murtini dan 2019 ibu tunggal tersebut telah diberi oleh mahkamah jangka masa sehingga 12 Jun 2013 jika ingin buat rayuan, tetapi sehingga semalam ataupun sehingga tempoh yang telah ditetapkan tidak ada fail yang fail rayuan mahkamah di rayu di dalam mahkamah rayuan. Jadi hingga ini tidak ada notis, maksudnya kes ini selesai dan tutup. Terima kasih. Tambahan Kota Anggrek, apakah pandangan yang bermain skor usaha kerajaan Kelantan untuk beri insentif kepada mana-mana lelaki yang mengambil ibu tunggal sebagai isteri? Dalam dewan ni tak payah minta pandangan, jadi saya takkan jawab soalan. Payah jaras. Ya, terima kasih Puan Speaker. Bertanya kepada Yang Berhormat Esko, berhubung dengan bantuan sokongan keluarga, yang pertamanya, tahukah kerajaan negeri bahawa ada golongan kanak-kanak OKU yang terlantar yang telah dinafikan hak untuk bersekolah di negara kita ini? Soalannya, apakah negeri Selangor ada perancangan untuk membina satu sistem untuk membolehkan anak-anak istimewa ini untuk dapat bersekolah dengan percuma? Itu pertama. Yang soalan kedua, berhubung juga dengan sokongan bantuan ini, adakah kerajaan berhasrat untuk wujudkan skim istimewa memasyarakatkan MES pendaftaran, kita masih
bagaimanakah proses untuk mengesan, apakah bentuk bantuan dan kita salurkan kepada bantuan-bantuan yang ada. Sehingga kini saya tidak ada maklumat tepat di tangan saya, tetapi lebih kurang 27,000 lebih wanita ataupun ibu tunggal telah mendaftar di dalam database penggalan data yang disekalikan. Soalan tambahan.